it's better. Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and welcome back to my channel, The Penyulan Channel. Okay, halo semua. Apa khabar? Aku harap kita orang dalam keadaan yang okey je, sihat senantiasa bersama orang-orang yang tersayang. Okay, apapun, thank you kerana klik video tu untuk menjadi tontonan anda, and harap kita orang stay tune sehingga ke penghujung video tu. Okay, seterusnya kepada new subscriber, thank you for subscribing channel aku tu, and aku harap kita orang sentiasa keep update dengan video-video yang aku akan update tu. Okay, to those yang belum subscribe, kita orang may subscribe channel tu, okay, supaya kita orang sentiasa alert ataupun update dengan video-video yang aku akan upload selalu, okay, setiap kali aku upload, okay. Sebelum kita memulakan topik kita pada hari ini, cerita kita pada hari ini, aku mau announce dengan kita orang something, di mana aku dah menetapkan jadual untuk aku posting video dekat channel aku tu, di mana pada minggu dekat dalam tu aku akan ada segmen-segmen video, di mana untuk segmen minggu pertama aku akan upload video yang bergenrekan horror, minggu kedua criminal, minggu ketiga bebas, video bebas lah, and minggu keempat adalah segmen dance and culture. Okay, jadi pada minggu pertama horror, aku akan mengisahkan yang berkaitan dengan malu halus, hantu-hantu. Minggu kedua yang kriminal ya, okay, kisah-kisah penculikan, kisah-kisah pembunuhan dan misteri-misteri. Okay, yang minggu ketiga adalah video bebas lah, video sama ada video aku vlogging, aku pergi pula makeup tutorial, makeup, get ready with me, masak-masak, mukbang and review, macam-macam gila. Yang pentingnya seda kaitan dengan kriminal dengan horror. Okay, minggu keempat pula aku akan upload video dance cover ataupun dance tutorial yang berkaitan dengan kebudayaan yang terdapat di sekitar kita tu. Okay, jadi without wasting any more time, jom kita start dengan kisah kita. Untuk kisah kita pada hari itu merupakan segmen kriminal, episod pertama untuk segmen kriminal, di mana ia tentang kes pembunuhan berantai yang kejam, di mana tapi kes tu sangat tidak diketahui, tidak menjadi buah mulut orang, si diperbahaskan, and kira macam kurang famous lah, si berapa famous gila, si banyak yang tahu tentang kewujudan kes pembunuhan tu. Okay, kes pembunuhan yang berlaku di Poland. Okay, and kes diberi nama Karl the Forgotten Cannibal Denke. Okay, jom kita proceed kepada background kepada pembunuh kita. Backgroundnya, namanya adalah Karl Denke, yang dilahirkan pada 12 Ogos tahun 1870 dan dilahirkan di Oberkunzendorf. Okay, aku situ bersama akan sebutnya Oberkunzendorf di daerah yang berdekatan dengan Zibis, Poland. Okay, seterusnya Karl Denke merupakan anak kepada seorang peladang ataupun pekebun, seorang farmer yang sangat berjaya, sangat kaya raya, hidup tidak senang. Cuma Karl Denke masa kecilnya sangat susah untuk dibendong. Okay, and the girl even yang pun sekolah pun si ada improvement, si excelnya, si performnya, si minat lah, okay, untuk belajar. Okay, pada umurnya 12 tahun Karl Denke melarikan diri dari rumah. Macam ni, okay, tidak dinyatakan sebab apa Karl Denke melarikan diri dari rumah pada umur 12 tahunnya, tidak dinyatakan. Okay, seterusnya Karl Denke menamatkan persekolahannya. Karl Denke belajar untuk menjadi seorang pekebun, belajar hal-hal pertanian lah, daripada seorang tukang kebunnya.
Okey, pada umur Carl mencecah 25 tahun, Carl tu membuat decision yang mau meneruskan kehidupannya ke diri and yang mau start life-nya sebagai farmer. Okey. And pada time-nya jugalah ayahnya tadi meninggal dunia. Okey. Kan si Datuk adalah keluarga yang kaya kan, keluarga yang kaya. Jadi harta memang diwarisi dah. Macam ladang yang diusahakan oleh mendiang ayahnya tadi diwariskan kepada abangnya. And Carl tu ada mendapat sejumlah wang daripada kekayaan si Datuk tadi. Okey, dan Carl Denke pun meneruskan objektifnya, motifnya untuk menjadi seorang farmer yang berjaya. Yang unfortunately bidang pertanian tu bukan yang menguntungkan. Saya dah memberi keuntungan kepadanya, nya fail, nya gagal, nya jatuh miskin. So Carl Denke tu nya jual tanahnya. Seterusnya nya pergi berpindah ke Stawawa Street dekat Zebis Poland juga, di mana dekat sian nya membeli sebuah rumah 2-story house. Nya membeli rumah dekat sia. Okay. And malang menimpanya lagi. Okey, pada setelah Perang Dunia yang Pertama selesai, akibat inflasi yang tidak terkawal, Carl Denke mengalami masalah kewangan lagi. So nya jual lah pula rumah yang beli tadi. Tapi yang si pindah pun dari rumah ya, nya jual and nya stay dekat apartmen kecil dekat dekat ground floor rumah yang Kediri. And aku sure siapa yang menjaga rumah yang selepasannya jual kepada siapa, kita si tahu lah. Seterusnya, pekerjaan Carl Denke adalah sebagai seorang penjual daging. Lepasnya jual barang-barang leather. Okey, lepas dia barang-barang leather seperti kasut, suspender dengan belt, barang macam nya bukan jual dekat kedai-kedai je, dekat pasar je. Nya ada jual daripada rumah ke rumahnya, jual macam lah, supaya lebih menguntungkan lagi, senang nya yang cari customer. Okay. And then Carl Denke sangat disenangi, disukai, disayangi oleh penduduk-penduduk setempat dekat sia. Okay. Nyata mempunyai personality yang sangat bagus. Okay. Nya mulia, semua yang mulia lah, semua yang bagus-bagus dekatnya. Okay. Dan disebabkan Carl Denke mendapat gelaran yang dijuluki sebagai Wate Denke oleh Sidat dekat sia. Okay. Wate Denke bermaksud Papa Denke. Okay. Jadi dekat sini kita dapat tahu Carl Denke mempunyai personality yang sangat bagus, yang ada karakter seperti seorang bapa. Kayaknya caring kan, seperti seorang bapa. And disebabkan dia disenangi and tidak pergi gelaran-gelaran macam ni kan. Okay. Selain daripada Carl Denke pun ada juga pula amal sepertinya membantu pada gelandangan, orang-orang yang baru berhijrah ke sia, yang situ apa nak pola situ macam ni, mau menghidupkan diri Sidak. Okay. Jadi orang yang dalam kesusahan, Carl Denke tolong Sidaknya, volunteer untuk tolong Sidak, and nya beri Sidak tempat tinggal dekat apartmennya tadi. Okay. And then polis pun memberi license dengan Carl Denke untuk memberi Sidak, untuk legalizekannya atau untuk menguruskan Sidak-Sidak yang dalam kesusahan tu tadi. Okay. Selain daripada juga, Carl Denke ada juga pula pemain organ dekat church. Jadi macam ada Sunday Mass especially, akan ada choir, mainan muzik. So Carl Denke bermain organ. Okay. Okay, seterusnya kita akan lanjut kepada peristiwa di mana kejahatan Carl Denke terpecahkan dah kantoi. Okey, pada 21 Disember tahun 1924, okey, kami ada mau dekat Christmas. Okey, ada seorang lelaki namanya Gabriel yang berada di kawasan sia di Stawawa Street, yang sejauh daripada rumah Carl Denke. Nya terdengar suara orang minta tolong. Okey, and nya curious, nya mau ambil tahu di sini suara okey, ni tok nya dapat tolong. Okey, bila nya dah hampir, nya dapat tahu suara datang daripada pintu biliknya
Carl Denke. Setelah ianya terlihat seorang lelaki yang bernama Vincent Oliver. Dikatakan Vincent Oliver tu ada seorang gelandangan yang telah ditolong oleh Carl Denke tadi kan. Dan Vincent Oliver tu tadi sempat sebut kepada Gabriel Vater. Dia dalam keadaan berlumuran darah, cedera, nya sebut Vater, which mean nya referring to Carl Denke yang diberi julukan Vater Denke tadi kan. Nya kira nak madah Carl Denke adalah penyebab kepada kecederaannya. Carl Denke dah menyerangnya. Okey. Ya, tapi ada juga version di mana Gabriel tu tadi sedar pun dekat si Vincent Oliver yang sendiri yang pergi ke police station yang report ya di mana nya telah diserang oleh Carl Denke dengan menggunakan kapak yo. Okey. Jadi kapak time si macam kapak yang kita lalu nangga dekat cerita berbunuh lalu ya. Kapaknya lain, kapaknya macam tirus tajam macam ni aja. Oh my god. Gila lah. Tapi polis tu tadi macam ragu-ragu. Si percaya, si sangka, tapi si tak percaya lah. Macam ni lelaki sehebat, semulia, nang sebagus ka bawa daripada macam ya. Tapi macam si tak macam Vincent Oliver tu untuk dirawat and mendapati Vincent Oliver tu mendapat kecederaan yang sangat parah. Okey, seterusnya walau macam mana pun perasaan si terhadap Carl Denke tu si terpaksa juga pergi menangkap ataupun menahan Carl Denke. Carl Denke ditahan dalam 10 hari macam ya, disebabkan kecederaan terhadap Vincent Oliver tu tadi. Carl tadi memang mengakunya memang menyerang Vincent Oliver, tapi ada Vincent Oliver tadi mau menyerangnya. Maksudnya dia mau merompak Carl Denke. Nya si tak mampu apa yang terpaksa juga menyerang Vincent tu tadi dengan menggunakan kapak. Okey, walau macam mana pun memang Carl tetap juga perlu berada dekat penjara. Okey. Seterusnya pada hari Carl ditangkap ya, malamnya ditemui seorang penjaga penjara Jisia menemui Carl Denke tadi di dalam keadaan tidak bernyawa, di mana Carl Denke tu tadinya telah membunuh dirinya. Nya gantung dirinya dengan menggunakan handkerchief. Okey, yang pola jadi tadi macam ni, si tak macam ni, nya gantung dirinya bunuh diri. Tapi sebab apa nya bunuh diri? Apa motifnya bunuh diri? And disebabkannya juga banyak info-info kisah-kisah silam tentang Carl Denke, tentang family dia, tentang masa silamnya kita si tahu tentang apa yang terjadi tu. And Carl Denke tu merupakan seorang cannibal, tapi si dinyatakan apa yang menyebabkan semua tu terjadi. Okey, dan Carl Denke telah meninggal pada 22 Disember tahun 1924. And mayatnya dihantar ke rumah keluarganya. Setelah mayat Carl Denke dihantar ke rumah ke family-nya, pihak polis pergi ke apartmen Carl Denke untuk memulakan siasatan, sebab nya mati pun tiba-tiba misteri, tiba-tibanya bunuh diri. Jadi mendapat dakwaan daripada Vincent Oliver tentang Carl Denke yang menyerangnya tadi. Jadi sidak pun menggeledah apartmen Carl Denke di Star Wars Street tadi. And dekat situ penemuan yang sidak bahan yang sidak jumpa sangat mengejutkan, tidak sangka benda yang ada dekat sia. And menyedihkan, mengerikan, menyayat hati. Semua ialah benda-benda yang apa yang saya jumpa adalah pakaian mangsa yang dah berlumuran darah. Pakaiannya tadi adalah pakaian lelaki. Jadi mangsa-mangsanya tu tadi kebanyakannya adalah lelaki. Okey, seterusnya tapi ada juga satu skirt yang ditemui di tingkap.
Okay, and then ada juga Sidak jumpa dokumen pengenalan Sidak. Dokumen pengenalannya kebanyakannya daripada kalangan-kalangan orang yang baru keluar daripada hospital, orang yang baru keluar daripada penjara, yang kiranya dipercayai mangsa-mangsa Karl Denke. Okay, seterusnya ada juga jumpa daging, okay, daging pickle yang dijerukkannya dan diletakkan di dalam air garam. And then lemak, okay, ada juga lemak manusia yang diletakkan ke dalam satu botol, dilabelkan seperti macam cooking oil macam ya, okay. And daging pickle tadi dipercayai setelah disiasat dibawa ke makmal, memang betul disahkan daging ianya adalah daging manusia. Oh my god. Hanya Sidak menjumpai tulang mangsa Karl Denke tu tadi. Okey, seterusnya ada juga tali pinggang, barang leather yang lain, shoeless, semualah ia dipercayai diperbuat daripada kulit manusia. Macam ni boleh bukan sahaja ada juga rambut, gumpalan rambut yang proses untuk menjadi tali kasut. Okey, setelah ada satu buku, dikatakan ia adalah buku Karl Denke. Di dalamnya ada detail-detail mangsanya, ada nama, ada date dan berat badan Sidak. Buku ia dah hadap since 1921, and kemungkinan besar pada tahun ia juga Karl Denke dah memulakan dah tekad untuk menjadi seorang kanibal, untuk membunuh mangsa-mangsa and memproses Sidak kepada produk-produk tadi. And produk-produk tu tadi ialah produk yang jual dekat pasar, yang jual dekat pintu ke pintu. Daging pickle, daging jeruk tadi ada daging ni kan muka pork kan, daging babi yang jual, tapi ianya bukanlah seperti yang dilabelkan. Ianya adalah daging manusia, you all. Kasut daripada kulit manusia. Macam ni perasaan si pembeli yang setelah saya dapat tahu kan. Aku sudah dapat bayangkan. And sampai di sialah kisah Karl Denke tadi meninggal bunuh diri. Lepas bukti-bukti nyata seorang kanibal pun dah disahkan, dah ditemui. Memang ada semua peralatan semua ada untuknya melakukan kerja-kerja jahilnya, kerja-kerja yang tiada manusiawinya semua ada. And cuma kita dipenuhi dengan persoalan apa yang menyebabkan semua itu terjadi, apa yang menyebabkannya untuk menjadi seorang kanibal, yang untuk mempunyai hati untuk membunuh orang-orang. Lepas Sidaknya proseskan Sidak untuk menjadi produk-produk tu, apa yang terjadi pada masa silamnya. And then pada umur 12 tahunnya larikan diri. Kena umur 12 tahunnya boleh ada perasaan untuk larikan diri, ada niat untuk larikan diri dari rumah. Sedangkan Sidak keluarga yang kaya, okey, sepatutnya saya ada masalah untuk saya ada isu kan. Ada pendapat aku, okey, teori aku ke diri, di mana Karl Denke tu mempunyai depression, di mananya tu mungkin stres dengan keluarganya, ataupun mungkin kawan-kawan sekolah yang bulinya, and tahu maunya memendam, and masalah yang sangatnya dapat mokop seorang-seorang, nya larikan diri. Dan kemungkinan juga teori aku yang kedua pula mungkin disebabkan tadi mengalami masalah kewangan yang sangat berat, sebabnya masa kecilnya sangat kaya, lepas tiba-tibanya larikan dirinya jadi seorang yang susah. Setelah kematian bapaknya pun hidup ke diri, walaupun yang dapat harta warisan, tapi yang tetap miskin dekat and savingnya pun pernah cukup-cukup. Okay, dan sebab musim perang World War I dah habis, inflasi semua yang macam menyebabkan ekonomi merundum, mata wang value Sidak pun jatuh, semuanya tentu, semuanya efek, termasuklah Karl Denke tu. Jadi itu membuatnya sedikit tertekan, depressed. Lepasnya saya ada orang yang dapat supportnya, yang dapat motivate-nya, walaupun di depannya seorang yang baik, tapi sebenarnya dah ada
yang macam ada mentally disorder pada aku sebab mungkin depression yang hadapi tu sangat berat. Okay, aku rasa disebabkan musim-musim ya kan, ekonomi jadinya stresnya, ada masalah kewangannya, situasi macam ni mau meneruskan kehidupan dalnya ke dirinya sebatang kara pula ya. So aku rasa benda-benda macam tu faktor-faktor tu yang mendorongnya untuk tekad menjadi seorang cannibal lepas proses tidak sebagai suatu produk dijual kepada orang-orang dekat sia. And then orang pun percaya dengannya, orang pun akan sentiasa beri dekatnya sebab pelatnya sedia pesaing lain and disenangi, disukai orang, jadi of course orang akan pergi dekatnya. Kehidupannya menjadi stable. Bila dah stable macam ni, jadinya pun aku rasa yang menjadi seorang yang dah addict. Okay, aku rasa aku dah dapat pola duit macam tu. Okay, aku teruskan aja. Aku rasa endnya pun dah sedar rasa kempang ataupun si sanggup lagi. Nya macam sentiasa sanggup untuk melakukan jenayah, membunuh orang, lepas memutilasi mayat, yang menzalimi mayat-mayat mangsanya tadi. Okay, itu dah macam benda-benda tu macam dah sedar manusiawi dah. Itu dah macam dah macam kerja-kerja syaitan gitu. Jadi sangat bahaya mun kita terlampau tertekan, lepas tu kita sedar orang di samping kita untuk bagi kita semangat, untuk support kita, untuk motivate kita. Jadi kita macam kita ke diri alone lepas tu dengan masalah yang kita hadapi yang sangat berat. Takut tu jadi ialah semua tu boleh menolong kepada perkara-perkara yang diingini, okey, sehingga mengakibatkan kematian kepada orang lain. Okey, so ialah tadi berkenaan dengannya. Okay, and pada tahun 1999 kisah yang tadi disiasat semula, dibuka dan diriset semula oleh seorang librarian yang bekerja dekat library dekat University of Rocklaw. Okay, yang namanya adalah Luciana Bailey yang membuka semula cerita tu and present semula cerita tu. So disebabkannya cerita tu ada di artikel-artikel di internet. Okay, yang sebuah muzium peralatan rumah tangga ada membuat suatu exhibition, yang tidak beri nama exhibition tu sebagai An Ancient Iconography of Zibis. Di sia terdapat peralatan-peralatan dekat dalamnya, pamerannya terdapat peralatan-peralatan yang digunakan oleh Kaldengke tu untuk membunuh korban, untuk membunuh mangsanya tadi, ada dekat dalam pameran di sia. Exhibition tu dijalankan pada bulan Julai sehingga ke bulan Ogos tahun 1999. So ialah tadi kisah mengenai Karl Denke, Karl the Forgotten Cannibal Denke. Okay, aku harap kita orang enjoy this video for today. And apa pendapat kita orang? Okay, kita orang boleh nyatakan pendapat kita orang dekat komen di bawah. And mungkin kita orang mau suggest video-video yang lain, kita orang boleh komen juga dekat bawah sih. Okay, jadi if you do like dengan video tu, kita orang tekan like, and jangan lupa subscribe kepada yang belum subscribe channel tu, supaya anda tidak terlepas dengan video-video setiap kali aku upload video-video baru dekat channel tu. Okay, apa-apa pun, stay safe people. Bye. Have a nice day.